Okey, hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat kembali di Basri Bakar Channel. Jadi pada video kali ini, cikgu nak ceritakan macam mana murid boleh dapatkan sijil peringkat kebangsaan dengan hanya belajar mengenai coding dan melakukan tugasan yang telah dianjurkan. Bagaimana? Jom kita saksikan. Okey jadi ada satu kempen yang telah dianjurkan oleh MDEC ataupun Malaysia Digital Economic Corporation mengenai Hour of Code #mygirlscan2023 yang mana bersempena dengan International Girl in ICT Day 2023. Jadi kempen ini bukanlah uh, hanya untuk murid perempuan, ia juga dianjurkan untuk murid-murid lelaki uh, untuk umur antara 7 hingga 17 tahun. Namun dalam video ini cikgu akan fokuskan mengenai projek yang boleh dibuat untuk murid sekolah rendah. Jadi ia bermula daripada 7 Jun hingga ke 14 Julai. Jadi keperluan asas mudah saja ada capai internet, ada web browser tak kisahlah tapi dianjurkan menggunakan Chrome dan juga kita boleh menggunakan pelbagai peranti termasuklah laptop, komputer ataupun kita punya telefon pintar sahaja. Jadi untuk murid sekolah rendah terdapat hanya dua tugasan yang perlu dibuat yang sangat mudah dan boleh dibuat hanya menggunakan telefon pintar. Pertama, murid perlu membina sebuah permainan 3D iaitu T-Rex Game menggunakan aplikasi seperti Scratch. Jadi murid hanya perlu buka link yang diberikan dan juga setelah selesai menyiapkan modul itu, murid akan dapat sijil dan paling penting sijil itu perlu di screenshot dan juga dibuat turun sebagai PDF. Jadi untuk tugasan yang kedua, murid perlu menyiapkan satu poster digital menggunakan apa-apa aplikasi yang ada di telefon pintar ataupun laptop seperti Canva, PowerPoint, Paint yang mana bersesuaian untuk menghasilkan satu poster yang menarik dan poster ini anda perlu jadikan sebagai format image dan anda perlu memuat naik poster ini di platform sosial jika murid tak ada platform Facebook ke apa boleh pinjam ayah punya akaun dan gunakanlah hashtag ataupun tanda pagar yang ada dan screenshot setelah post sebagai public untuk kita muat naik kepada Google Form kemudian. Okey okay, jadi untuk tugasan pertama sekolah rendah iaitu membina permainan T-Rex murid perlu hanya klik link yang diberikan di ruang PDF. Sebagai contoh sekarang cikgu buka di paparan di komputer. Ia perlukan capai internet dan segala tutorial telah diberikan melalui video youtube Okay, jadi sekarang ni cikgu akan buka link ni juga di telefon pintar bagi membolehkan murid faham lebih lanjut macam mana nak buat atur cara ini ataupun coding ini di dalam telefon pintar jadi anda boleh salin pautan url seperti ini dan buka di aplikasi chrome dan pergilah untuk menyiapkan modul anda jadi tugasan pertama iaitu step yang pertama dia ada beritahu t-rex out of code step 1 jadi, murid boleh aa, buka video ini dan tengoklah macam mana cara untuk siapkan tugasan ini ataupun boleh lihat juga tutorial yang cikgu akan buat dalam video ini. Jadi, kawalan di telefon memang akan nampak gyroskop itu berfungsi dan setelah kita watch video, kita boleh start coding. Untuk tugasan yang pertama, murid kena buat dinosaur ini bergerak ke kanan. Jadi, ruang paparan ini boleh dilaras untuk kesesuaian. Jadi tugasan yang pertama kita boleh lihat di sini, make the dino reach the coin by walking the path. Jadi kita pergi saja move dino, tarik yang ini ke ke dalam aa, ruangan ni, kemudian dan play. Play Tetris team in background, tarik ke situ. Okey, kita boleh test dengan menekan butang hijau di sebelah ini. Okey, jadi dia akan bagi tahu, Tania, anda telah siap tugas yang pertama dan JavaScript untuk kod ni juga diberikan. Okay, continue to step 2. Sama juga, murid boleh tengok tutorial yang diberikan. Okay, sebagai contoh, tugasan sekarang ialah untuk uh, menggunakan repeat blocks untuk melakukan perbuatan berulang. Jadi, murid perlu tarik blok repeat ini, kemudian move dino forward, masukkan seperti itu dan masukkan ke bawah setelah mainkan music. Okay, contohnya perbuatan ini akan uh, berlaku seperti ini. Okay selesai. Pergi ke step yang ketiga. Sekali lagi murid boleh menonton video untuk pemahaman lebih lanjut. Untuk step yang ketiga ataupun misi yang ketiga kita nak buat dino ini boleh melompat apabila butang jam ini ditekan. Jadi when space key press. Kalau kita guna di komputer memang ada butang space. Jika gunakan di telefon kita boleh gunakan butang jam yang hitam ini. Jadi kita tekan tarik blok dino jam dan masukkan muzik dino jam di bawah ini dan kita tekan play jadi kita telah menyiapkan atur cara dyna melompat ok terus kepada langkah yang keempat ok untuk ini murid perlu membuat uh, halangan bagi laluan dinosaur jadi ada dua uh, halangan yang boleh dicipta jadi masukkan cactus yang pertama ke dalam uh, blok di sini dan kemudian cactus yang kedua jadi kertas ini boleh dipilih. Jika ruangan kerja ini terlalu sempit, anda boleh unzoom seperti ini. Okey. Jadi coding-coding yang telah anda buat sebelum ini juga disimpan di bahagian lain di canvas kerja itu. Jadi cikgu tarik sahaja block randomly create obstacle at every hour, 7 meters. Jadi 7 meter ni kita boleh tukarlah kepada nilai yang sesuai. Kalau kita nak bagi rapat, kita boleh tekan kepada 5 meter. Okey, jadi setelah tu kita pergi kepada play nampak aa, dia punya halangan tu dekat, jadi kita boleh adjust lah Okey, seterusnya untuk step yang kelima dia nak buat aa, detect collision iaitu pun mengesan sesuatu objek jadi murid boleh tonton video jadi pada tugasan yang kelima ini aa, murid perlu membuat Uh, supaya dinosaur ini mengesan objek uh, dan apa tindakan seterusnya sebagai contoh, when dino collides with coin apabila dia bertembung dengan coin kita bagi ada muzik coin berbunyi Okay. seterusnya apabila ia bertembung dengan halangan obstacle, kita masukkan kepada game over dan paparkan blok game over seperti ini ok, sekarang ni kita boleh cuba uji kita punya cara jika jumpa coin, ia akan berbunyi Lompat Dan jika bertembung dengan cactus Dia akan paparkan game over Okey. Seterusnya untuk yang keenam uh, Dia punya misi adalah untuk uh, menambahkan variable Yang mana ia akan menambah skor jika kita mengumpul coin Jadi klik di bahagian sini ada create variable jadi kita namakanlah kita punya variable sebagai score ataupun apa yang sesuai dan kita create variable. Jadi di sini ada set score tu berapa, change score tu berapa. Ini adalah variable seperti dalam kita punya aplikasi Scratch. Jadi kita tetapkan apabila permainan bermula, score ini akan pergi kepada sifar. Tarik blok sifar ni ke sini. Okay. Dan apabila dinosaur ini bertembung dengan coins iaitu coin di sini kita perlu buat arahan supaya change score ah ha, ini dia punya coding jika dinosaur bertemu dengan coin ada bunyi coin collect dan juga score akan bertambah bergantung kepada atau cara yang kita nak bina tambah 1 score ataupun 10 score jadi kita boleh cuba uji sekarang tempat di atas tu ada score punya variable okey ah ha, sebagai contoh selesai kita pergi kepada step yang ketujuh atau cara semakin menyeronokkan. Kali ini kita buat supaya permainan ini boleh diulang semula apabila game over. Jadi kita faham apabila dinosaur ini menyentuh halangan iaitu cactus, permainan akan tamat ataupun game over. Jadi kita boleh buat setting supaya jika screen itu diklik, ia akan ulang semula game ini. Jadi kita masukkan blok if. Ha, di sini ada if game over dan kita masukkan blok restart game. Ha, ini jika kita belajar di scratch adalah if dan juga else. Okey, kita boleh test kita punya tu cara sekarang ini. Kita jam, kumpul coin dan jika terkena skaters, game over, klik to restart, boleh restart game. Okey, selesai tugasan yang ke tujuh, kita pergi ke yang lapan, jadi kita boleh setting di tugas yang ke-8 adalah kita nak setting kita punya layout uh, paparan kita. Sebagai contoh sekarang ni laut warna biru, laluan ini warna coklat. Kita boleh setting di bahagian when uh, the play button is click. The set ini tarik saja blok sket ini adalah kita nak buat langit warna apa. Jadi seterusnya masukkan ground color, ocean color. Uh, dan juga kita boleh setting dino color, okey. Berbagai warna lah. Kita boleh setting mengikut kesesuaian. Dan jika kita rasa okey, kita klik butang start dan kita akan perasan lah perubahan pada kita punya out permainan, okey. Uh, seperti ini, okey selesai. Dan akhir sekali tugasan yang ke sembilan murid perlu buat. Semua benda ini serentak dalam satu ruang kerja. boleh lihat dia punya tutorial. sebagai contoh. Dia bagi tahu apabila permainan bermula kita ingat balik apa kita dah belajar. Apabila permainan yang mula forever dino akan bergerak ke hadapan. Jadi apabila permainan ini bermula kita nak ada bunyi kita tarik blok ini. Okey. Sekarang ni play Tetris theme in background kita kena juga kena ingat apabila permainan bermula ada skor jadi kita cipta semula skor kita juga create variable dan kita setkan so, skor pada mulanya adalah sifar Okey, itu mengenai yang mula seterusnya kita kena juga setting apabila permainan ini bermula kita boleh randomly create uh, ciptalah halangan secara rawak setiap 7 meter. Okey, seterusnya mengenai when space key express iaitu uh, dino ni melompat. Jadi kita boleh tarik blok dino jump dan mainkan music jump sound. Okey, seterusnya ada blok lain, tarik blok ni ke bawah. Apabila dino ini bertembung dengan coins, kita bagi dia music coin di sini, coin collect dan kita change score kepada uh, satu ataupun sepuluh bergantung lah. Okay. Apabila dino ini bertembung dengan halangan, kita mainkan music bertembung halangan, game over dan paparkan teks game over. Itu blok yang perlu disiapkan. Uh, obstacle ni pun dia ada setting dah siap-siap. Okey dan satu lagi blok dan satu lagi blok yang boleh kita siapkan ialah mengenai restart game. Apabila screen is click, kita buat kepada restart game di sini. Okey. Dan akhir sekali kita perlu setting lah. Ha, kita punya layout permainan. Kita set lah warna langit. Okey. Jika menggunakan komputer, ruang kerja ni nampak lebih luas lah. Ha, jika di telefon ni memang sedikit sempit ruang dia tapi masih boleh dilakukan ok dan dinosaur jadi apabila kita telah siap kita punya satu cara kita hanya tekan butang play dan kita boleh mula bermain ok ok terkena dan terkena ni dia akan tamat jadi tambahlah kita punya atur cara dan kita boleh klik butang finish. Apabila kita klik butang finish, dia akan bagi tahu you earn a certificate of completion. Selesai kita punya tugasan dan kita boleh type nama seperti dalam IC. Sebagai contoh, cikgu letaklah nama cikgu Muhammad Basri bin A Bakar. Submit. Jadi kita akan nampak nama kita dah keluar di sini. Jadi apa yang perlu dibuat ialah kita boleh print kita punya sijil. Jadi apabila kita klik butang print ada paparan penuh seperti ini kita pergi kepada butang tiga di atas ini dan kita tekan butang share kemudian kita pergi kepada print dan setting lah kita punya printer kepada size apa dan juga orientation cikgu akan buat sekadar landscape akan nampaklah sejil ini dan buat turun sebagai pdf dan kliklah ruang yang mana sebagai contoh cikgu letak kepada ruang dokumen dan cikgu save satu lagi kaedah adalah kita boleh pusingkan semula phone kita kepada portrait dan juga kita boleh screenshot kita punya sijil. Jadi murid boleh cetak sijil ini dan berikan kepada guru kelas dan ia akan dikira sebagai PAJSK peringkat kebangsaan. Ya selesailah kita punya tugasan yang pertama. Jadi untuk tugasan yang pertama, pastikan murid menulis nama penyertaan sama seperti nama yang tertera di kad pengenalan dan pastikan anda muat turun sijil dan juga screenshot untuk pastikan anda dapat bukti yang anda telah siap. Jadi untuk tugasan yang kedua, murid perlu menyiapkan satu poster kreatif mengenai kemahiran kemahiran digital saya dengan menggunakan apa-apa aplikasi digital seperti Canva, PowerPoint. Jadi cikgu telah pilih untuk menyiapkan tugasan ini menggunakan platform PowerPoint. Ini cikgu cari gambar di Pelayar web dan cikgu masukkan ke dalam Microsoft PowerPoint susun-susun dan kita boleh simpankan sebagai satu image Okay, jadi sekarang ni cikgu dah ada satu poster digital yang cikgu telah siapkan Okey, jadi untuk tugasan yang kedua anda perlu uh, muat naik anda punya gambar poster kepada media sosial sebagai contoh cikgu masukkan poster yang telah cikgu hasilkan tadi jadi letakkanlah tajuk kepada anda punya uh, post dan masukkan hashtag ataupun tanda pagar yang telah diberikan oleh pihak penganjur dan pastikan uh, post ini ditetapkan kepada publik. Jika murid-murid tiada platform media sosial seperti Facebook ataupun Instagram, uh, bolehlah murid-murid meminjam uh, akaun ibu ataupun bapa untuk anda post mengenai kempen ini. Tekan next, tekan post dan yang paling penting anda perlu screenshot tugasan ini untuk dimasukkan kepada borang penyertaan. Jadi setelah anda menyiapkan kedua-dua tugasan, penyertaan boleh dihantar di pautan yang seperti tertera sekarang ini. Jadi ia adalah sebuah Google Form yang mana anda perlu muat naik penyertaan anda yang pertama iaitu screenshot terhadap sijil penyertaan Award of Code dan kedua poster digital anda. Seterusnya anda perlu membuka borang penyertaan ini untuk dilengkapkan uh, di pelayar anda masing-masing. Ia adalah sebuah Google Form yang perlu diisi. Okey, letakkan e-mel, kemudian ada syarat-syarat anda telah selesaikan semua tekan next. Jadi ada pilihan di sini sama ada anda student ataupun parents. Untuk cikgu anda boleh menghantar aa, penyertaan ini secara pukal. Maksudnya anda kumpul penyertaan ini di peringkat sekolah terlebih dahulu. Jika anda buat secara individu pilihlah student ataupun parent. Jadi masukkanlah aa, maklumat anda dalam ruangan ini. Letakkanlah nombor nampak kenalan, nama, umur, jantina, bangsa, nama sekolah yang betul. Dan yang paling penting, kod sekolah ini boleh dirujuk kepada pihak sekolah masing-masing. Pilih uh, negeri, uh, alamat email dan pilihlah kepada primary school untuk sekolah rendah. Dan seterusnya adalah ruangan untuk anda menghantar bukti uh, melengkapkan tugasan anda. Ini adalah sijil untuk uh, hour of code. Okey, jadi anda perlu muat naik anda punya sijil di sini. Kita klik berus, kemudian cari dalam files anda dan cari tempat anda telah screenshot uh, hasil tugasan anda of code tadi dan kita muat naik. Dan seterusnya anda perlu muat naik screenshot daripada social media posting ataupun hantaran yang anda telah buat di Facebook tadi uh, berkenaan poster anda. Cari semula sebagai contoh. Jadi cikgu akan upload image yang ini, cikgu klik ya yeah dan cikgu hantar. Okey, tunggukan ia selesai upload okay, kemudian kita klik next. Kemudian kita uh, lengkapkanlah jika anda tahu kempen email dari cikgu ataupun parents ataupun social media boleh pilih jika anda tahu daripada guru, anda boleh tuliskan nama guru anda letakkan nombor telefonnya kemudian letakkan email cikgu dan kemudian klik next seterusnya ada checklist yang perlu dilengkapkan klik semua setelah anda pasti yang telah selesaikan semua tugasan dan ini adalah statement mengenai protection data dan anda boleh submit penyertaan dan satu salinan penyertaan akan dihantar kepada email yang telah didaftarkan. Jadi setelah anda selesai mengisi Google Form tadi, khas untuk beri perempuan, anda akan diberikan peluang untuk menyertai cabutan bertuah bersempena dengan International Girls in ICT Day 2023 yang mana cabutan bertuah ini membolehkan anda memenangi hadiah. Dan untuk sekolah yang penyertaannya terbanyak mengikut peratusan jumlah murid, anda juga akan berpeluang untuk mendapat hadiah. Jadi seterusnya dalam ruangan PDF ini juga diberikan beberapa soalan lazim antaranya adakah murid perempuan sahaja dibenarkan masuk? Tidak, terbuka kepada semua murid 7 hingga 17 tahun. Seterusnya bagaimana saya mendapatkan CJ penyertaan? Jadi setelah anda mengisi Google Form, anda akan dapat CJ penyertaan secara digital. Soalan seterusnya adalah mengenai berapa lama modul ini perlu dilengkapkan? Jadi telah diberikan garis masa antara 7 Jun hinggalah ke 14 Julai sebagai tarikh tamat penyertaan. Dan antara soalan yang paling penting adakah ia dikira sebagai aktiviti PAJSK bagi murid-murid bawah KPM? Ya, aktiviti ini dikira sebagai pelibatan peringkat kebangsaan di bawah PAJSK. Dan untuk soalan yang lainnya anda boleh baca sendiri. Okey jadi itulah cara-cara yang mudah untuk anda mendapatkan sijil peringkat kebangsaan dan juga khas untuk balik perempuan anda berpeluang untuk memenangi cabutan bertuah dalam kempen Hour of Code bersempena dengan International Girls in ICT Day 2023. Jadi sebarkan video ini kepada rakan-rakan yang lain supaya ramai lagi berpeluang untuk siapkan tugasan ini sebelum 14 Julai. InsyaAllah dalam tempoh raya haji ini, ada sedikit masa ke lapangan, bolehlah murid-murid siapkan tugasan ini secara di rumah. Jadi jumpa anda pada video-video yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.